وقال الله تعالى في القرآن العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يهول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون صدق الله العظيم. Surah Al-Anfal pada ayat yang ke-24. Di dalam satu ayat Al-Quran yang saya bacakan tadi, kata Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, sahutlah seruan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang apabila mereka menyerumu, sahutlah. Dan seruan Allah dan Rasulullah itu ialah untuk menyempurnakan kehidupan kamu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, bila Allah seru manusia, kita kena faham seruan Allah itu untuk menyempurnakan kehidupan kita. Maka banyaklah seruan Allah dan seruan Rasulullah yang diseru kepada kita untuk melakukan ketaatan dan ibadah kepadanya. Kadang-kadang kita semak di dalam Al-Quran antara seruan Allah yang Allah seru kita. Allah suruh kita supaya jadi manusia yang mendirikan solat. Allah suruh kita jadi manusia yang mengeluarkan zakat. Allah suruh kita jadi manusia yang patuh perintah Allah dan Rasulullah. Dan Allah suruh kita jadi manusia yang pelihara diri kita dan keluarga kita daripada terkena api neraka. Ini semua seruan Allah Subhanahu wa taala kepada kita sekalian di dalam Al-Quran. Adapun seruan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita sekalian, baginda Nabi suruh kita supaya jadi manusia yang berakhlak. Nabi suruh kita jadi manusia yang patuh perintah Allah. Dan Nabi suruh kita cara nak semayang ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuanya ni perlu kita sahut seruan Allah dan Rasulullah. Sebab apa kita kena sahut? Sebab nak menyempurnakan kehidupan kita, mesti sahut perintah Allah dan seruan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam Al-Quran, wa'lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbih. Allah bagi tahu kepada kita sekalian, ketahuilah oleh kamu bahawasanya kerja hati kamu. Kerja hati ni apa? Pergerakan hati kita ni kadang-kadang jadi baik, kadang-kadang jadi kerah, kadang-kadang jadi lembut, kadang-kadang jadi tenteram, kadang-kadang jadi tak tenteram, kadang-kadang jadi tak tentu punca, kadang-kadang jadi tak betul hati kita ni. Semuanya di dalam peliharaan Allah. Allah punya kerja. Bahkan Allah SWT sebut, dan kepadanya lah kita akan dikembalikan. Nanti ni kita semua akan dikembalikan kepada Allah SWT. Yang paling bimbang sewaktu kita hidup di dunia ni dalam keadaan hati baik, alhamdulillah. Waktu hati kita berada di level orang-orang yang beriman dan di level orang-orang yang bertakwa, ini alhamdulillah. Cuma bimbang di saat hati kita ni dia turun status daripada beriman, daripada bertakwa, dia jadi manusia yang rendah martabatnya di sisi Allah. Bahkan dia jadi manusia hati yang kerah, hati yang dipenuhi dengan mazmumah, hati yang dipenuhi dengan benda-benda yang dimurkai Allah. Waktu tu kita tahu kita siapa di sisi Allah dan di sisi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita bimbang waktu tu hati kita jadi qaswah. Apa maksud qaswah? Qaswah ni iaitu kerah hati. Kerah hati ni dia sampai tahap macam mana? Orang cerita tentang agama, orang cerita tentang perintah Allah, cerita tentang perintah Rasulullah, semua tak nak pakai. Dia pakai yang dia saja. Waktu tu kita dipenuhi dengan azab Allah SWT. Allah kata apa? Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah wa lahum azabun azim. Allah kata. Jadi maknanya ini benda yang perlu kita jaga. Sewaktu kita boleh duduk main masjid ni tuan-tuan, duduk dalam rumah Allah ni, syukur sebab Allah pilih kita.
Allah bagi kita tenteram, Allah bagi kita duduk dalam masjid dalam keadaan tenang-tenang macam ni tuan-tuan, syukur. Sebab ini satu anugerah dan nikmat Allah yang paling besar. Dipilih oleh Allah kepada hamba-hambanya yang terbaik, maka dia bagi kepada kita. Sebab apa ustaz kata hamba-hamba Allah yang terbaik? Nabi kata may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Nabi kata mana-mana individu yang Allah nak bagi dia jadi baik, maka Allah akan bagi dia faqih. Faqih ni apa? Cerdik tentang agama. Nak cerdik tentang agama, duduk dalam majlis ilmu agama, baru cerdik agama. Kalau nak cerdik bahagian automotif, bahagian kereta, kena pergi duduk tempat belajar automotif, baru dia cerdik kereta. Kalau nak cerdik tentang agama, duduk dalam majlis ilmu yang diceritakan tentang apa yang dikatakan Allah dan Rasulullah, maka dia akan cerdik agama. Dan Nabi kata, siapa yang nak Allah bagikan dia ni jadi baik, maka Allah akan faqihkan dia tentang agama. Jadi tuan-tuan, tahniah kepada tuan-tuan sekalian, ibu-ibu, ayah-ayah, muslimin dan muslimat ni sekalian.